Penyandang Parlimen Kuala Terengganu Datuk Ahmad Amzah Hashim menyatakan kesediaan mempertahankan kerusi tersebut sekiranya diberikan peluang bertanding dalam pilihan raya kecil itu nanti. Bekas Timbalan Menteri Sains Teknologi dan Inovasi itu berkata, beliau bersedia memikul amanah untuk terus berkhidmat sebagai wakil rakyat di Parlimen berkenaan. Bagaimanapun, menurutnya keputusan dalam menentukan kedudukannya diserah kepada pimpinan parti selepas Mahkamah Pilihan Raya Terengganu membatalkan kemenangannya di Parlimen Kuala Terengganu baru-baru ini. Memetik laporan utusan Malaysia, Ahmad Amzah berkata, keputusan kena tunggu daripada PAS Pusat. Layak bertanding bukan semestinya saya. Mungkin ada pertimbangan lain, strategi lain dan sebagainya. Saya tidak ada masalah. Apa saja amanah yang diberikan parti, saya akan berusaha bersungguh, katanya. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas ceramah pasca bubar Dewan Undangan Negeri di Pulau Kambing di sini malam tadi. Tambahnya, beliau juga berlapang dada sekiranya pimpinan parti menampilkan calon lain bakal bertanding di kerusi tersebut pada PRK nanti. Pada 27 Jun lalu, Mahkamah Pilihan Raya Terengganu membatalkan kemenangan Ahmad Amzah daripada PAS bagi kerusi Parlimen Kuala Terengganu pada PRU15. Keputusan itu dibuat selepas pihak pempetisyen berjaya membuktikan wujudnya unsur rasuah ketika kempen pilihan raya tersebut. Bagaimanapun, PAS memutuskan untuk tidak mengemuka rayuan terhadap keputusan petisyen tersebut.